Sekarang ni kan musim hujan. Kasut Kashika selalu basah. Tak tahulah macam mana nak keringkan. Kashika, tak payah pening-pening. Sebab Kak Risa ada tips macam mana nak selesaikan masalah Kashika. Macam mana? Sebelum tu saya Risa. Dan saya Kashika. And now you're watching Kidipedia. Jadi hari ini Risa nak bongkang satu rahsia. Tak adalah. Sebenarnya Risa nak share some tips macam mana nak jadikan kasut kita ni waterproof. Apa yang kita perlukan hanyalah paraffin candles. Lepas tu kita cabut daripada bekas dia. Taklah, senang je. Okey. Yeah, ice cream. Kita pastikan lilin ni rata ke seluruh bahagian kasut. Pastikan semua tau. Jom kita mulakan. Letak tebal-tebal sikit Kashika. Sebab sekejap lagi kita akan cairkan lilin ni. Patah juga. Okey. Dah siap? Dah. Sebenarnya dah siap tapi buat. Okey. Lepas tu kita perlukan. Cing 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 cing. Hair dryer. Nak buat. Kita akan cairkan lilin yang ada pada kasut ni. Okey. Okey, buatlah buat. Okey. Okey, kita letak dekat sikit. You punya rambut terlalu putih lah. Dah beruban dah. Kakak punya? Okey, kejap ya. So, sekarang ni kita biarkan dia meresap sekejap. Ya. Yeah. Here's your water. Water? Okey, Kashika ambil satu. Kashika ambil satu. Kita angkat macam ni. Kita try. Satu. Angkat. Okey, okay. Satu. Dua, tiga. Wow. Kashika. Dia tak serap. Sangat-sangat menjadi. So, kepada kawan-kawan yang di rumah korang boleh try. Cuba try test trick yang Kashika dan Risa dah buat. Selamat mencuba.